Sampai masa kita tarik Dari budi kerajaan Orang yang tinggal dalam UMNO Tapi bersuara Macam bersatu lah. Masuk dalam UMNO Perjawatan UMNO Tapi suara Macam dia suara Pemimpin bersatu Dia tak ikut Line Presiden Memikirkan apa sebenarnya Realiti yang terjadi bukannya emosi. Adakah kita ni orang yang baca? Ya! Maka hari ini, konvensyen ini akan kita terjemahkan sama ada kita baca ataupun tidak baca atas kebiadaban orang yang mahalam dan juga banyak menghina kita. Ya, yeah, mereka dah mengkafirkan kita. Mereka dah panggil pemimpin kita uh, penjaga Khinzir. Mereka dah panggil pemimpin kita Fir'aun. Hormat tetap hormat. Tetapi saya nak maklumkan hormat yang dipaksa diam akan akhirnya bertukar menjadi kecewa. Betul tak? Dan kecewa yang dipendam lambat laun akan meledak menjadi penolakan. Betul atau tidak? Daripada tahun pertama, saya husnuzon saya masih ingat ni Ni dalam Dewan ni Kita buat convention Masa tu dengan kerajaan perpaduan Saya bagi tahu kepada semua Jangan buat benda ni Jangan buat perkara ni Jangan sentuh perkara ni Tetapi makin lama makin galak Makin lama makin biadap. Kalau kamu biadap, saya nak beritahu Kami boleh 10 kali biarap dari kamu yang paling besar sebenarnya 2 tahun lepas bermula dengan Dr. Akmal Saleh ni bila Dr. Akmal Saleh uh, you know meliar ha? yeah, yeah, yeah. meliar lah kan mengamuk ni kan pasal satu isu ke satu isu daripada soal stokin kemudian soal bendera soal tu kan bayangkan kalau kita pengundi China kita akan rasa ialah kaki okay. kami undi kamu paling kurang untuk kamu bela kami lah dia akan fikir macam mana perdana menteri tidak boleh mendisiplinkan seorang budak itu kalau lah saya memikirkan soal career politik saya sudah tentu hari ini saya akan nak duduk dengan kerajaan perpaduan sebab apa sebab apa sebab di Jasin parlimen Jasin yang menang adalah parlimen ahli parlimen PAS kalau undi PN, BN dan juga PH, saya boleh menang besar kalau tak bertanding di Jasin. Tapi ini bukan soal saya. Dr. Akmal, sama je. Sekarang pun kamu minta pas tolong supaya kamu menang. Marah kamu ke mana pergi? Ini bukan soal saya, ini soal maruah kita, soal agama kita, soal bangsa kita. Sebab itulah, sebab itulah saya menyeru. Penyatuan orang-orang Melayu ini mestilah dimulakan oleh dua parti terbesar orang Melayu. Mestilah dimulakan oleh dua parti yang besar. Sebab kalau parti yang kecil Sampul yang besar tak boleh jadi Betul tak? Betul. Orang Melayu akan tetap berpecah jadi dua parti yang terbesar ini adalah AMNO dan PAS mesti menjadi pelopor utama pemerintahan. Kita masih lagi bermain dengan naratif oh kita tiada maruah dalam kerajaan perpaduan. Apakah presiden kita juga tidak ada maruah? Adakah timbalan presiden kita juga tidak ada maruah? Tok Wan Rosdi di Pahang tidak ada maruah. Yang Amat Muhammad, Datuk Seri Saarani di Perak tidak ada maruah. Jadi kita kena bercakap mengeluarkan kenyataan dengan penuh hikmah memikirkan apa sebenarnya realiti yang terjadi bukannya emosi semalam kita telah didedahkan oleh Ilham Centre. Kekalahan AMNO Barisan Nasional disebabkan oleh persepsi berkaitan dengan A DAP, No Anwar, No DAP, No Bersatu. Jadi apa fungsi pemuda-pemuda kita? Untuk mempertahankan AMNO daripada diserang. Hari ini saya nampak Dr Akmal pun terpaksa menerima naratif yang pembangkang sediakan. Pas cok amdab kepada kita. Pas label kita lemah. Akhirnya kita akur dengan kelemahan itu. Bukannya kita bangkit untuk memberi penjelasan. Patutnya Dr. Akmal bagi penjelasan kepada akar umbi UMNO. Terutamanya anak-anak muda. Kenapa hari ini UMNO bersama dengan kerajaan perpaduan. Kita kena jelaskan. Berikan perincian. Berikan. Duduk dalam TikTok bermain dekat media supaya anak-anak muda rasa seronok dan mereka mudah faham bukannya kita terpedaya dengan naratif siapa yang menakutkan pembangkang dan pas maknanya kata hari ini UMNO betul-betul takut yang takut adalah ketua pemuda yang tidak berani untuk melawan dan menangkis dakwaan tomahan daripada PAS hari ini kita nak bersama dengan PAS Dr. Ahmad Fikir masak-masak Fikir dalam-dalam Pas Bukan jaminan UMNO Maruah UMNO bukan pada pas Tidak sesekali UMNO ini akan Dipuja dan dipuji Kerana bersama dengan pas Sedangkan yang melawan kita adalah pas Dari segi pembangunan ekonomi Kenapa kita cakap bahawa orang Melayu ini kena bersatu Sebab kita boleh bangunkan semula ekonomi orang Melayu. Kita boleh bangun dan susun semula. Hari ini kita kena tahu realiti yang berhadapan yang nyata adalah ketidakseimbangan dari segi pembangunan ekonomi kita. Terutama kalau kita lihat pembangunan ekonomi di negeri-negeri majoritinya Melayu seperti Kedah, Kelantan, Terengganu dan Pahang. Tuan-tuan, Tuan-tuan tahu tak Pembangunan ini Hanyalah menyumbang sekitar 8 ke 10% Saja daripada keseluruhan ekonomi 8 ke 10% Berbanding dengan Sabah dan Sarawak Pembangunan ekonominya Hampir 21% Dan yang selebihnya Pembangunan itu tertumpu di Pulau Pinang Pembangunan itu tertumpu di Lembah Melang Dan tertumpu di Johor Sebab apa? Ini bukan kebetulan ini adalah hasil daripada dasar dan keutamaan yang terlalu lama tidak memihak kepada wilayah dan rakyat orang lain. Lebih memimbangkan lagi, tuan-tuan saya nak review ni. Hampir dekat 5 juta hektar tanah Rizab Melayu hari ini yang terbiar. Yang tidak dibangunkan dan tidak langsung dimanfaatkan secara strategi. Bukan kerana orang Melayu malas. Ada yang cakap dulu orang Melayu ni malas. Bagaimana mana zaman Datuk Sri Najib buat dulu Saya percaya Saya percaya Ekonomi orang Melayu ini akan dapat kita bangunkan Jika penyatuan Melayu ini berlaku Realiti hari ini kita tahu Syarikat-syarikat JNC Dia lebih tertumpu kepada projek-projek mereka yang tersenarai Pulangannya ada jangka masa pendek dan projek-projek mega ini kebanyakannya tidak berada dalam jajahan negeri-negeri Melayu. Amnu yang memerintah Malaysia lebih 60 tahun. Siapa yang fokus projek mega tapi mengabaikan negeri majoriti Melayu seperti Kelantan? Najib dikenali dengan projek mega seperti 1MDB. Anwar pula memberi peruntukan andalan yang tertinggi kepada negeri-negeri Melayu di utara. Kenapa perkara ini kamu tidak jelaskan? Sebaliknya, kamu hanya jerit dengan emosi tanpa fakta. Orang Melayu, kita marah. Kita marah tau apabila kalimah Allah dicetak di sarung kaki. Betul. Orang Melayu marah Apabila jalur gemilang sengaja diterbalikkan Yang kena orang yang mempertahankan jalur gemilang dan <tuk> Yang terbalikkan jalur gemilang secara sengaja masih lagi bebas dan tidak langsung didakwa When was it that the Madani government put the sock uh, with the Allah name on it? It was done by KK Mat and nobody knows who did it and it was uh, It was uh, easily could be a mistake, but then some influencer uh, had made it uh, prominent, and Akmal Saleh jump on it and threatened so many things uh, to the KKMM. Even though the KKMM leadership had apologized many times, and finally was even uh, charged uh, in court and later on fined, uh, but still he went on and on and on. There was even a Mufti. who said that there was nothing wrong with what the KK did because it was simply an accident. Or oh, according to Akmal, they were trying to defend the dignity of Islam, but they are the one that has been taken to task. Meaning, he was called by the Yang Di-Pertuan Agong to say, hey, stop doing this nonsense. The flag issue is also the same. We're trying to defend the dignity. Well, I didn't see you defending any dignity when amno made that blunder. I didn't see you Akmal uh, uh, doing the same thing when the Kementerian Pendidikan also did the blunder, and also your friend uh, Pas also did the blunder. So, so, so where is this defending of dignity? Where is it? And remember, who was it that asked uh, crowds of people to go to Penang to teach this apek, the eh? word apek, a lesson in how to fix up the flag? Who was it? And this is the fault of the of the Madani government. Who was it that created this uh, this harmonious relationship? It was already reported to the police and the police was taking action, and yet you still, there was still this idea of going there to cause a problems. Kita marah, tuan-tuan. Kita marah apabila arak boleh berada dalam majlis rasmi kerajaan. Betul atau tidak? Yeah. third thing was about the alcohol issue. About the Minister Tiong. Well, first of all, my question to Akmal was why didn't you go and blast the Sarawak people? Why didn't you go and blast GPS uh, Abang Joe? Hey, eh, your people, eh? Don't know Malay Islamic culture about alcohol. It's okay for you to do that in Sarawak, but not here in Peninsula. Why didn't he say so? Oh, it's the Mandanis government fault. I Ibrahim had said that uh, Tiong given a letter of reprimand, um, and Tiong had explained that it was uh, taken over by um, a private firm and things like that. But again, well, it's no excuse for that, and uh, he was reprimanded. And where is this Madani is at for and crossing this red line? And why are you not all over the Sarawak people and all over GPS? Oh yes, because I'm not wants to be friend with GPS. Semangga, apabila halal kita ni dipersendirikan betul atau tidak? Sensitivity kita ni seolah-olah macam dah tak ada nilai bagi mereka ni. Kita dipaksa tunduk sebab apa? Atas nama perpaduan katanya. Kepala otak kamu perpaduan katanya. Orang UMNO terduka. Orang UMNO terduka. Apabila keadilan dinafikan kepada Datuk Sri Najib Razak, betul tidak? ini adalah berada dalam bidang kuasa pihak yang berada di dalam. Oleh itu, semua pihak perlu menghormati proses serta undang-undang yang telah ditetapkan dan tidak menimbulkan kesebaran kekeliruan ataupun ketua. Bukan itu saja, bukan itu saja. Yang paling saya tak boleh terima, Presiden baru buat kenyataan. Jangan simpah minyak dalam api. Tapi secara kebetulan Ataupun tidak saya pun tak tahu Pagi Presiden buat kenyataan Petang agensi Keluarkan kenyataan Apa benda ni Kamu nak marah saya Nak marah pimpinan pemuda Silakan kami tak ada masalah Kita lawan Abang Abisah Tapi Kalau kamu Memperlekekan saya tidak akan bertolak angsuh dengan anda Apabila kita ke bawah duli yang mulia yang dipertuan agung Dicabar dan dipersedakan secara terbuka Maka hari ini kebiadaban ini wajib kita hentikan Walaupun kita kalah Pilihan Karya 2018 Walaupun ada ketika itu pemimpin yang mengatakan UMNO dah mati betul tidak? Walaupun ada pemimpin yang ketika itu yang nak mengharamkan UMNO betul tidak? Tetapi Alhamdulillah UMNO masih lagi kekal Yang banyak bertentangan dengan Presiden ni adalah saya Sudah tentu bila saya jumpa dengan Datuk Seri Zahid Saya harap masa itu memang saya kena bantai lah tapi Tuan-tuan <tapi>, Bayangkan apa yang Datuk Sri Zahid cakap tadi Akhman Teruskan Mari Ya Islam ya. Saya bagi tahu pada Datuk saya Saya bagi tahu Datuk Sri You need to remember Kalau hari ini dan pau orang minta kita tarik daripada kerajaan perpaduan ni orang yang pertama akan kena adalah kamu Datuk Seri Presiden tahu tak apa jawapan Datuk Seri Presiden Akmal kalau itu permintaan akal demi agama bangsa saya lawan habis-habisan Jadi ini hakikat hakikat yang kena tahu betul kami yang tak setuju dengan presiden kita betul. betul. Tapi kita patut berikan kebukan yang gemuruh atas keberanian presiden kita. Hey, saya nak bagi tahu, saya nak bagi tahu, Uh, kita belum memutamakannya lagi itu sebabnya perincian penting kerana kita tidak mahu dipatuh oleh ular yang sama bagi kali yang kedua di tempat yang sama saya mempunyai pendirian daripada awal ya. Eh. parti juga mempunyai pendirian daripada awal kita tidak akan pernah melakukan tebu atap pada kerajaan yang ada sekarang ini dan kita akan bersama-sama dengan kerajaan perpaduan ini hingga tamat penggal. Fikir-fikir Dr. Akmal, fikir panjang-panjang. Biarlah Presiden kita terbang tinggi supaya Presiden kita bermaruah sebab pemuda bersama.